Ciao Road, ciao Road, Chow, tak tak sedap. <laughs> okay, ni lagu Chowkit ni nyanyian lagu Sudirman lah. So semua orang tahu uh, nyanyi lagu Chowkit Road dan juga semua orang mesti tahu jalan Chowkit terletak di mana. Jalan Chowkit terletak di Kuala Lumpur. Tetapi pada hari ini kita nak ulas dari mana sebenarnya datangnya perkataan nama Chowkit ni dan apa signifikan Jalan Chowkit. Apa makna di sebalik nama Chowkit Road? Okay, sebelum itu kita semua kena tahu Jalan Chowkit Chowkit ini adalah nama nama seorang tokoh. Tokoh ini dilahirkan pada tahun 1864 di Pulau Pinang dan beliau adalah bernama Lok Chow Kit. Ha, jadi kalau nak tanya siapa Chow Kit, Chow Kit ni adalah seorang orang lah, seorang manusia yang berasal daripada Pulau Pinang dan beliau berbangsa Cina. Jadi secara sejarahnya, Luke Chow Kit ini uh, bersekolah di Penang Free School di Pulau Pinang dan kemudiannya beliau telah pun selepas tamat pengajian, selepas tamat persekolahan, beliau bekerja lah masuk dalam servis di, di dalam firma kontraktor yang bernama Kit Brothers di Pulau Pinang. Dan kemudiannya selepas beberapa, beberapa, beberapa tahun di Kit Brothers Akhirnya beliau bertukar ke syarikat lain yang bernama Hutton Batch Co. Dan di syarikat inilah Lok Chow Kit ni mula mempamerkan prestasi dan mula mendapat kenaikan pangkat sebabkan prestasi kerja yang baik dan akhirnya beliau telah pun dihantar ke Kuala Lumpur oleh syarikat berkenaan untuk menjadi pengurus kepada cawangan syarikat tersebut di Kuala Lumpur. Jadi di Kuala Lumpur Lok Chow Kit ini bertindak sebagai pengurus trafik di syarikat berkenaan dan beliau dah mula bina networking lah, mula networking dan mula berdiskusi dengan pihak pentadbiran negara mengenai hal ehwal perjalanan di bandaraya Kuala Lumpur. Dan kemudiannya di Kuala Lumpur ini juga beliau telah berpindah syarikat selepas itu menyertai syarikat seorang tokoh konglomerat jutawan pada ketika itu yang bernama Lok Yu. Jadi kalau pernah dengar jalan Lok Yu, Lok Yu ni pun nama orang sebenarnya. Tapi dia ada sejarah lain, kita tengok video lain. Dia bekerja dengan Lok Yu ni. Lok Yu ni lagi milioner lah. Memang pada itu dia dah milioner. Lok Chow Kit ni bekerja di bawah syarikat Lok Yu dan beliau telah dilantik sebagai pengurus besar di syarikat milik Lok Yu. Lok Yu telah pun berjaya mengenal pasti. Dia tengok Lok Chow Kit ni seorang yang sangat efisien berdedikasi dalam kerja dan mempunyai kepimpinan yang baik. Jadi beliau telah pun melantik Lok Chow Kit ini untuk menjaga perniagaan Lok Yu di Negeri Sembilan. Jadi kemudiannya beliau pun berhijrah ke Negeri Sembilan di samping memantau perniagaan Lok Yu di Kuala Lumpur. Selepas beberapa ber tahun, Lok Chow Kit ini dah mula ni lah meningkat dia punya dari segi kewangan, dari segi kematangan pekerjaan. Jadi pada ketika itu beliau telah pun memutuskan untuk menubuhkan syarikatnya sendiri, syarikat mengenai firma kontraktor lah. Beliau menubuhkan syarikat firma kontraktor yang bernama Chokit Co dan syarikat ini berpangkalan di Kuala Lumpur. Jadi syarikat Chokit Co ini memfokuskan perniagaan kepada bidang perlombongan dan juga bidang pembinaan. Jadi kita dapat bayangkanlah macam mana kekayaan Lok Chokit pada ketika itu. Kalau sekarang kita tahu syarikat yang bina bangunan berapa million kan, berapa juta keuntungan. Dan kita bayangkan profit diterima oleh syarikat Chokit Co ini pada ketika itu sudah menjadikan beliau millionaire di Kuala Lumpur. Jadi credibility yang dimiliki oleh Lok Chokit ini adalah beliau sentiasa menyertai aktiviti sosial, aktiviti kemasyarakatan terutamanya bagi masyarakat Cina di Kuala Lumpur. Kalau ada perayaan, kalau ada apa-apa majlis, beliau akan hadir sebagai orang besar yang akan merasmikan apa-apa majlis. Jadi di situ Lok Chau Kit ini membina namanya sebagai bukan sahaja seorang hartawan, bukan sahaja seorang businessman, tapi beliau mencipta beliau sebagai seorang tokoh masyarakat. Kerajaan pada ketika itu telah pun menganugerahkan jawatan jaksa pendamai kepada Lok Chau Kit. Masyarakat akan merujuk kepada beliau jika ada apa-apa pertikaian jika ada apa-apa pergaduhan di kalangan masyarakat seorang jaksa pendamai beliau akan menyelesaikan masalah-masalah rakyat penduduk di Kuala Lumpur dan satu lagi fakta mengenai Lok Chow Kit beliau adalah antara manusia pertama di Kuala Lumpur yang mempunyai telefon di dalam rumahnya selain daripada Lok Yu dan juga seorang jutawan India yang bernama Tambu Sami Pilih tapi apa peninggalan yang kita boleh nak cari jadi pada tahun 1937 Lok Chow Kit telah membina sebuah rumah agam di Jalan jalan Tangsi berdekatan dengan dataran merdeka dan rumah tersebut masih ada dan rumah tersebut uh, dipanggil sebagai uh, Lock Chow Kit Mansion. Rumah tersebut adalah berkonsepkan Eropah kerana pada ketika itu Lock Chow Kit bersama dengan Lock Yu mereka telah membuat satu Euro trip. Mereka telah pun pergi ke Eropah, ke Itali, ke Perancis dan Lock Chow Kit ni dia minat kepada seni bina. Beliau minat kepada design. Apabila balik daripada Eropah, beliau akan pekerja kerja dia ni kita buat satu banglo, uh, rumah agam yang terletak di Jalan Tangsi. Dan sampai sekarang masih ada rumah tersebut rumah ini telah dijadikan hotel Empire. Sebelum negara kita mencapai kemerdekaan Dan kemudiannya Institut Arkitek Malaysia Telah pun uh, mendapatkan Hak milik rumah berkenaan Dan dijadikan sebagai bangunan Institut Arkitek Malaysia Dan pada hari ini Chowkit Mansion ini Telah pun diambil alih Oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur Dan telah pun diklasifikasikan Sebagai National Heritage Dan jika hari ini kau nak tengok Jalan Chowkit Kita pergi ke Jalan Tangsi Tengok peninggalan rumahnya tu Kita dapat Appreciate lah Sumbangan uh, look Chowkit ini Kepada masyarakat setempat Pada ketika itu Sehingga namanya diletakkan sebagai jalan Chowkit. Chowkit Road, Chowkit Road, Chowkit Road, Chowkit Road. Chow